Dalam era globalisasi yang semakin pesat, dunia hari ini seolah-olah tidak lagi bersempadan. Perkembangan teknologi, ekonomi global, media sosial serta hubungan antarabangsa telah membuka ruang kepada pertukaran maklumat dan budaya tanpa had. Namun begitu dalam keterbukaan ini, timbul satu persoalan besar iaitu sejauh manakah kedaulatan sesebuah negara dapat dipertahankan? Oleh itu dalam vlog tajuk rapat ini, kami akan membincangkan cabaran kedaulatan negara dalam era globalisasi khususnya dalam konteks negara Malaysia. Untuk mendapatkan pandangan yang lebih mendalam dan berautoriti, kami telah menemubual Dr. Wan Rohila daripada FUHA bagi menjelaskan maksud kedaulatan negara dalam era globalisasi, cabaran yang dihadapi oleh Malaysia, contoh isu semasa yang mengancam kedaulatan negara serta peranan agensi dan rakyat dalam menanganinya. Diharapkan perkongsian ini dapat memberi kefahaman yang lebih jelas kepada kita semua tentang kepentingan mempertahankan kedaulatan negara dalam dunia yang Semakin mesabar ini, uh, kedaulatan negara hmm. atau dalam bahasa Inggeris kita panggil sovereignty of hmm. uh, hmm. the country. Uh, jadi semua negara uh, Tanpa mengira saiz omong. Hmm. Uh, kekayaan, maknanya negara kaya, miskin, negara kecil, negara besar, negara maju, negara sedang membangun ataupun negara miskin, mm -hmm. uh, negara yang dah lama wujud ataupun negara yang baru wujud macam Timor Leste contohnya mm -hmm. uh, semua tu memang dia ada kedaulatan masing-masing uh, sebab syarat untuk menjadi negara ada empat Nombor satu, uh, nombor uh, syarat nombor empat yang paling banyak negara uh, negara tak dapat penuhi uh ah. Syarat pertama nak jadi negara kena ada orang Orang, uh, itu lah okay. semua, semua ada orang okay. Yang kedua kena ada territory mm -hmm. Dia kena ada sempadan Oh sempadan ha, So itu pun mudah Yang ketiga kena ada government mm hmm. Negara tu kena ada kerajaan Tiga-tiga -tiga ni Palestin ada je Mengambil contoh lah mm -hmm. Palestin ada tak? Sempadan Palestin ada je Kerajaan Palestin ada Orang Palestin pun ada Nombor empat banyak negara yang uh, sangkut Kedaulatan mm -hmm. Ataupun sovereignty mm -hmm. Jadi dalam konteks Kalau dalam konteks hubungan antara bangsa ni Kedaulatan mm -hmm. kita akan dapat Kalau kita ada ke kerusi di pertubuhan bangsa-bangsa satu. Ha, hmm. ah, pertubuhan bangsa-bangsa satu ni dia kan selalu ber, ber, bertemu tiga kali setahun. Hmm. Dia panggil um, apa ni? Perhimpunan uh, a apa uh, apa ni? Pertubuhan bangsa-bangsa satu atau bahasa Inggeris uh, United Nations hmm. uh, General Assembly. Satu negara diberi satu kerusi. Hmm. Siapa yang ada kerusi tu pada dia negara berdaulat lah hmm. uh, berdaulat dia dia. Hmm. Jadi ada beberapa negara yang macam negara tapi hmm. dia tak ada kerusi. Hmm contoh apa? Palestin. Itu pemandangan kita selalu dengar. Mm -hmm. Taiwan. Oh. Mm. Taiwan nak macam negara tak? Macam negara ada kerajaan, ada pilihan raya, sangat maju, sangat kaya, ekonominya sangat sangat kukuh, mm. ada penduduk dan sebagainya. Tapi Taiwan tidak ada kerusi dekat pertubuhan masa-masa satu. Sebab Taiwan tidak diiktiraf oleh China. Jadi mana-mana negara yang ada isu pengiktirafan ke? Ha, Terus dunia menganggap awak ni negara tidak berdaulat hmm. Begitu ha, Itu konsep ha, asas lah Jadi Timor-Leste yang baru je menyatai ASEAN Baru-baru ni sebagai hmm. contoh Negara miskin, negara kecil Ekonomi dia lemah ha, Rakyat dia pun hmm, tak ramai mana ha, Tapi dia ada keusir dekat tubah masa-masa bersatu ha, Jadi negara berdaulat Itu ke kedaulatan yang hmm, Kalau ikut buku lah pergi okay. uh, tapi ada juga negara macam Taiwan dia kata memanglah kami tak ada kerusi mm. Dekat perubahan bangsa-bangsa satu tapi kami negara berdaulat mm. uh, dia nak claim juga dia negara berdaulat mm. uh, boleh boleh saja sebab dalam dunia ini tidak ada bukan satu uh, badan yang bagi surat beradat dekat negara mm. itu nah cuma ya mm. macam saya cakap tadi lah kalau ikut buku nak jadi negara berdaulat uh, dia tidak oleh perubahan bangsa-bangsa satu uh, jadi um, Uh, dalam konteks uh, yang mungkin di luar uh, hubungan antarabangsa hmm. uh, negara berdaulat ni negara yang boleh melaksanakan kehidupan seharian, negara yang ada kerajaan, ada undang-undang, hmm. uh, ada apa ni uh, uh, ada kabinetnya, ada rakyat yang patuh pada undang-undang. Uh, jadi sebenarnya itu pun sudah cukuplah untuk menjadi sebuah negara yang berdaulat lah. Okey itu baru lagi definisi. budaya hmm. melalui internet juga um, kita ingat kita gembira ke dengan budaya-budaya barat hmm. budaya K-pop yang masuk betul, semua ni kan hmm. kita pun tak gembira um, sebab daripada situlah makin berkembangnya budaya apa LGBT hmm. dan apa hmm. ni uh, tapi benda tu tak boleh nak sekat tak nak sekat uh, macam dulu kalau di tim saya tak tahulah adik-adik ingat ke tidak sampai hmm. ada yang nak cium dekat hmm. Ha, saya suka dia tengok cerita Korea Sampai hmm. dia nak cium tu Ha uh, tu orang ada. Ah. Tapi saya dekat Netflix. Netflix tak ada. dan Netflix, bukan milik negara. Bila bukan milik uh, kerajaan Malaysia. Nak kat macam mana? Ha. Uh, kalau kata Netflix kat adik-adik boleh tengok dekat lok-lok. Dekat, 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 dekat lok-lok yang atas katil apa semua boleh tengok dengan mudahnya jadi begitu uh, dia bukan tak nak kawal tapi kita dah tak tahu nak, nak kawal macam mana uh, macam itu itu contoh yang melalui media sosial itulah uh, uh, tak termasuk lagi apa ni uh, uh, rakyat Malaysia yang ini sebagai uh, banyak contoh okay, rakyat Malaysia yang Sebelum ni dia orang Malaysia Tapi dia tak puas hati dengan Mungkin dengan raja Tak puas hati dengan kerajaan Dia tak puas hati dengan dasar Dia melepaskan kerakyatan Mungkin Saya ada sahabat baik saya pun Lepaskan kerakyatan juga baru ni Contoh berpindah ke Sweden Berpindah ke Australia Negara-negara yang mudah menerima Apa ni Rakyat baru maknanya menerima imigran lah Jadi bila dia duduk Di macam kawan saya tu Saya berhati Kita mampu ini kepada Walaupun dia sahabat baik Kita kan Dia rasa uh, dia masih duduk di Malaysia dia selalu mengutuk tindakan kerajaan, tak dasar kerajaan. Jadi mungkin um, mungkinlah ada KPT mm. call ke apa ke tak boleh nak duduk bagi statement-statement yang kerah begini nah. macam ni ataupun mungkin mungkinlah mungkin polis datang ke ada di soal siasat tapi saya tak pastilah. lah Tak tengok dia isteri hari dekat Facebook dia dia dah serahkan kerajaan dia. Hmm. Maknanya dia bukan lagi orang Malaysia. Dia berhijrah ke satu negara lah mm -hmm. Jadi sekarang kalau dekat Facebook dia tu Hari-hari dia, dia, buat live Mengutuk mm -hmm. Mengutuk Kalau okay. kau dah Malaysia tindakan Malaysia Semua benda dia nak sentuh Sampai saya kata Eh tak ada live lah kau ni eh, Dia profesor mm -hmm. Jadi dengan Dengan kapasiti dia sebagai profesor tu Ramai orang view mm -hmm. Maknanya bukan kata ramai view Ibu-ibu tu bukan maknanya Kurasa bila apa yang dia sebut ni orang melihat lihat Betul ke tu uh, Jadi kita dengar ni macam Tapi kita tak nak ambil tindakan Sebab so, awak duduk di negara uh, XYZ contoh hmm. Kita tak ada nak telefon negara XYZ Kita eh, tangkap dia ni Melampau sangat dan kita kami tak boleh Kita hanya boleh tangkap bila dia balik koleksi contoh dia balik Raya Christmas Dia balik cuti Cuti tahun baru ke apa Tapi dia dah melepaskan kerakyatan hmm. ha, Dan yang menonton tu siapa saya tengok viewer tu Oh kami kan orang Malaysia Yang menonton Dan yang komen tu apa pula Memang Lepas komen-komen tu Lepas tulis yang memang bullshit Memang oh, apa ni oh, Gitu lah yang Bila kita baca tu kita macam Tapi nak kawan macam mana Ha, itu beberapa hmm. contoh dunia tanpa sempadan yang yang mengganggu gugatlah kedaulatan negara, keselamatan negara. Ha, jadi dia uh, banyak dokumen-dokumen yang mungkin sepanjang dia kerja dulu ada banyak dokumen-dokumen hmm. rahsia apa semua dia memang dedahkan. Hmm. dia dedahkan dalam live dia apa semua apa Dan kes ni juga berlaku pada Sebelum ni, pada melawan Sultan Johor Dia dibuang negara, dia lari ke Sweden mm -hmm. 10 tahun dekat Sweden tu duduk, tinggi saya ni Dia buat dia live, dia buat Statement, apa ni, buat siaran akhbar lah, untuk Untuk kerajaan dan sebagainya Sebab dia tahu, dia tak balik sini dah, dan orang tak nak Rancang, mm -hmm. itu benda-benda yang contohnya lah kan hmm. Uh, lepas tu apa ni contoh rakyat Malaysia yang belajar di UK hmm. uh, Lepas tu dah uh, apa ni uh, Masuk kelab kelab gay dan sebagainya Rekrut pula adik-adik kat Malaysia ni uh, Rekrut masuk grup grup Facebook ke grup hmm. saya pun tak tahu lah kan Grup-grup yang uh, hitam lah kita kata kan hmm. ha, Jadi kalau dia buat kat Malaysia senang lah nak tangkap dia ha, kan baru ni ada seorang kata angkat ha, adik kepada kata nak kakak dia oh, tu lah orang pasal kita lah kalau you follow follow lah kan jadi kita boleh kejut pergi sana buat medik uh, kita agak tak balik jadi doktor pakar yang baru Boleh duduk duduk apa ni uh, train uh, apa ni team uh, apa ni apa uh, gay dekat Malaysia ni dia uh, mm. yang kenalkan dengan uh, apa ni dia ya, kelakuan-kelakuan sosial di luar negara jadi gay lah benda-benda yang Mungkin nampak remeh, hmm. tapi uh, impak dia besar. Hmm. Dia nombor satu, kena dia rasa sayang pada negara. Hmm. Dia dua benda berbeza lah. Kan? Yang saya selalu percaya sama dekat orang muda ni. Hmm. Um, dia beza sayang pada negara hmm. dengan sayang pada kerajaan mm -hmm. kerajaan bertukar 5 tahun kat tahun sekali mungkin bertukar kerajaan tekan di ibu bapa ada pilihan raya insyaallah mungkin uh, tekan kerajaan PMX satu pun mungkin berubah mm -hmm. itu kita tak, tak nak kawal Uh, sebab itu memang demokrasinya begitu. Tapi bila ada rasa sayang pada negara, Otomatik kita ada rasa bertanggungjawab tu. Hmm. Yang berlaku hari ni ni tak sayang pada negara. Sebab dia benci pada kerajaan, itu jadi benci ke negara. Hmm itu yang saya nak perhati nampak tu. Um, apa ni um, sebab tu semua dasar bagi sarang 100 ringgit dalam IC. Hmm. Untuk Hmm. Ah, kutuk. Sebab apa dia Dia tak suka ke kerajaan tu Jadi semua dasar baik pun tu Jadi tak suka hmm. ah, Begitu itu Itu fenomena pertama saya nampak Yang kedua Bila ada rasa sayang Rasa letakkan negara di hadapan ni Kita akan rasa tak sampai hati Nak buat benda yang Yang ni Jadi orang-orang yang Yang buat benda-benda yang salah ni Saya nampak tak ada rasa patriotism dalam negara, hmm. dalam, dalam dalam diri itulah jadi was ada rasa sayang tu itulah jadi benteng utama. Benteng utama nak nak ya uh, kalau ikut aku untuk kerajaan banyak aje tapi macam uh, uh, apa ni Aku benda yang ada lebih baik oh tak ada oh diam je lah baik diam hmm. lah ha, macam itu uh, kenapa kerja bersungguh-sungguh awak pagi-pagi buat ni semua orang bekerja bersungguh-sungguh sebab aku sayang ke negara okay. sayang ke negara sebab tidak ada rasa patriotism hmm. begitu ha, saya dapat kalau benda tu ada nombor satu sekali insyaAllah mudah lah nak, nak, nak ni cuma sekarang ni lately macam semalam aku melepas ke UAE hmm. ke atas jemputan um, raja apa ni UAE lah hmm. 40 emoji gelap tu? Hmm. Ha, maknanya apa? Uh, tak tahu. Jadi begitu. Saya nak saya ke kita dulu institusi raja ni Kita ada je beberapa benda kita tak setuju Kita hmm. tengok oh, raja hidup mewah tidak mengamalkan kehidupan yang beragama yang baik lah lagi dulu lagi lah jauh dengan agama saya tak nak tapi kita sangat hormat sebab kita tahu itulah institusinya kita tu tu kerja-kerja tak boleh berapa duit hidup mewah hidup di sanjung tinggi tapi dah itu institusinya tapi orang-orang dia ni semalam tu tengok masuk berita harian agung ke UAE oh. uh, Mak dia, dia tengah nak naik tahun lepas tu RM40,000 emoji gelap Mak Jaya dah tak ada dia, dia semua benda yang jadi bahan mainan hmm jadi bahan sebab tu tak sayang ke negara hmm. ha, jadi bahan mainan dasar-dasar uh, baik pun gelap dasar-dasar jahat uh, dasar-dasar kerajaan yang tidak baik dia tutup hmm. yang baik semua dia gelap apa ni sekolah nak buka bulan satu pun dia gelap sekolah buka bulan tiga pun dia gelap SPM dalam banjir pun dia marah SPM tak buat langsung boleh marah semua, semua semua, semua tak kena hmm. tapi ini eh, berlaku pada generasi yang muda ni bukan pada yang tua-tua ni hmm. ha, jadi itu yang kita kita risau lah Jadi Islam boleh je nak ambil tindakan undang-undang. Kalau saja agi dia cari Pak Mas ibu yang letak emot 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 itu tu boleh je penolah apa apa <tuk> keluarga. Uh, tapi kita tak boleh um, sentiasa mendidik rakyat melalui uh, kekerasan melalui dengan KL and ST maknanya pukul semua. Uh, sebab tu kita nampak kerajaan agak linear nampak ni. Umur fitnah, <tuk> umur tu. Contoh apa ni Papa Gomo, um, Abu Musabal, Hadir, Stemo Stemo yang macam tak masuk akal lah. Hai, hmm. kau tengok Ratu Naga, tengok. Contoh Saya bagi beberapa contoh yang tapi kan tak ambil tindakan ke perang merdeka. Kenapa pula tak ambil tindakan? Hmm. Di MB Islam yang duduk merapu-merapu, kenapa tak ada orang tangkap pun semua ni? Sebab nak tangkap tu boleh sangat, boleh sangat. Tapi ada rasa salah soala. Hmm. Ha, Assalamualaikum. bagi sesebuah negara bagi rakyat bagi kita lah bukan buka emas bukan keluarga pun semua bukan Baldatun Tariwa tu, tu hmm. ha. Kita takkan ada Kegayaan hmm. Tak boleh masuk universiti Tak boleh hidup aman Tak boleh nak kahwin dengan boyfriend Kita pun harta hmm. Kalau negara tidak aman Semua ha. so, tu tak boleh dicapai Jadi nak mendapat kehidupan Nak pergi semayang masjid pun tak boleh hmm. Kalau negara tak aman Betul tak? Ha. Nak azan lima kali sehari tak boleh ha. Hmm. Ha. Jadi benda tu nampak reka okay? kan? Tapi bila dunia negara aman Negara teratur, negara selamat dan stabil uh, Apa ni uh, Tiga benda yang saya sebutkan tu membawa kepada kemakmuran ekonomi. Rakyat bila ekonomi makmur, rakyat kan gembira. Hmm. Ekonomi makmur, kesan lepas tu, rakyat sehat sebab bila ada duit, boleh mendapatkan kesihatan yang baik, mm -hmm. makan makanan yang baik, bila ada duit, boleh pergi belajar di tempat mm -hmm. yang baik, anak-anak boleh pergi tuition yang baik, boleh apa ni, boleh bahan rujukan yang baik, itu benda simple bila ada duit, boleh pergi ke universiti yang baik bila ada duit, great saja dapat kerja, sebab ekonomi memang mahu nampak tak, dia punya titik permulaan tu apa, kestabilan dan kemakmuran sesebuah negara mm -hmm. jadi kalau kita yang sentiasa memastikan biar Malaysia ni malu sokmo, biar Malaysia ni sekali uh, kita nampak suka sangat kalau Malaysia ni uh, ringgit kita makin teruk orang oh, suka suka orang boleh tengok kat Facebook tu orang suka suka sebab so, boleh salahkan PMX tu orang uh, suka suka uh, ataupun apa ni hmm, um, macam tu um, Ah, ha, ha, contoh ha, ha, Malaysia jatuh indeks ni. Ah, ha, suka sangat ha. Suka. ringgit mengukuh. Ha, tak suka. Ha, tak suka. Jadi, situ tunjuk masalah. Masalah bila ada masalah tu, tak, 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 dapat nak capai tu. Malam-malam yang tu. Matang -matang itu. <tuk> ya. Ha, jadi, kita boleh gembira hari ini. Ah, ha, boleh kita main masjid pada tadi tu, Sebab ada negara yang aman. Ah, ha, jadi, kalau... Bila tak ada benda tu, dia akan otomatik Tak ada abiot lain Ha, macam tu lah ha, Awak nak kahwin dengan boyfriend -boy, awak tak boleh Sebab negara kacau bila. ha, itu, itu, itu saya cerita secara Orang awam lah supaya okay. Boleh fahamkan ha, Macam tu Sebagai kesimpulan, kedaulatan negara merupakan tunjang utama kepada kestabilan, keselamatan dan identiti sesebuah negara. Dalam era globalisasi, cabaran terhadap kedaulatan bukan sahaja datang dari luar malah juga berpunca daripada sikap dan kesedaran rakyat sendiri. Melalui perkongsian pandangan yang telah diberikan, jelas bahawa usaha mengekalkan kedaulatan negara memerlukan kerjasama semua pihak sama ada kerajaan, agensi berkaitan mahukan rakyat Malaysia secara keseluruhannya kesedaran terhadap isu semasa pematuhan pada undang-undang serta semangat patriotisme perlu dipupuk agar kedaulatan negara tidak mudah terhakis satu hati walau berbilang bangsa kan bersama bawa namanya satu jiwa tak kira apa warna takkan ada yang memisahkan kita semua